Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kantor 744 dimulakan dengan rangkuman berita utama dalam segmen SNC. Perdana Menteri mengarahkan agar pembelian 20 unit pam air membabitkan nilai RM20 juta untuk kegunaan di Kelantan disegerakan. Ia berikutan negeri berkenaan kini berdepan masalah musim kemarau berpanjangan. Tambah Datuk Seri Anwar Ibrahim, paip di Sungai Kelantan yang disediakan di Lembaga Kemajuan Pertanian Kemubu Kadar tidak mencukupi memandangkan paras air sungai yang semakin surut akibat kemarau. Dalam hari itu, Datuk Seri Anwar memberi 2 bulan lagi kepada Agensi Persekutuan dan Negeri bagi menoktahkan baki lebih 1,000 golongan miskin tegar di Kelantan. Beliau yakin perkara tersebut mampu dilakukan meskipun dipertikai sesetengah pihak. Selain isu miskin tegar, pembangunan infrastruktur dan kemudahan asas antara yang diberi penekanan Perdana Menteri semasa mempromosikan taklimat pembangunan negeri Kelantan. Menteri Besar Kelantan berterima kasih kepada Datuk Seri Anwar kerana memberi layanan sama rata kepada Kelantan seperti negeri-negeri lain. Tambah beliau, Perdana Menteri juga memberi maklum balas yang sangat baik dengan perbincangan berkaitan pembangunan Kelantan menerusi satu pertemuan tertutup semalam. Kerajaan Kelantan sentiasa terbuka menjalinkan hubungan baik dengan Kerajaan Persekutuan seperti yang dilakukan kepimpinan dahulu. Sementara itu, rakyat Kelantan memuji kepimpinan Datuk Seri Anwar yang tidak menganaktirikan negeri pembangkang. Menurut Roslina Wati Husin, keprihatinan Kerajaan Persekutuan dengan pelbagai isu termasuk pembangunan, masalah air, bukti layanan sama rata diberikan Perdana Menteri. Lagi berita baik untuk rakyat Kelantan. Kerajaan Persekutuan bersetuju untuk menambah 400 meter lagi landasan di lapangan terbang Sultan Ismail Petra LTSIP untuk menjadikan ia sebagai lapangan terbang antarabangsa. Perdana Menteri berkata pihaknya akan meminta Menteri Pengangkutan untuk menyegerakan pembinaan LTSIP yang sedang giat dilakukan ketika ini. Ia sekaligus membolehkan jemaah haji berlepas terus dari Kota Baru ke Jeddah. LTSIP fasa 1 telah mula beroperasi pada Rabu lalu. Petang semalam, Datuk Seri Anwar sempat meluangkan masa selama 30 minit bagi meninjau fasiliti dan kemudahan yang disediakan di terminal baharu berkenaan yang mampu menampung 1.5 juta penumpang. Liputan musim haji 1445 Hijriah, pelepasan kumpulan kedua dianggotai 150 petugas melibatkan 3 kumpulan besar iaitu kebajikan, kesihatan dan media. RTM turut menghantar 4 wakil produksi ke Tanah Suci sebagai petugas media tabung haji. Kumpulan pertama telah berlepas Selasa lalu. Tabung Haji TH bersiap siaga dengan sebarang kemungkinan bencana alam sepanjang musim haji. Ini bagi menjamin keselamatan dan kesihatan para jemaah. Pengarah eksekutif TH memberitahu pengalaman berdepan dengan situasi banjir kilat beberapa kali sebelum ini boleh dijadikan panduan jika bencana berlaku. KKM minta firma farmasutikal AstraZeneca memberi penjelasan terperinci berhubung kesan sampingan vaksin COVID-19 keluarannya. Ya, susulan pengakuannya vaksin tersebut boleh menyebabkan kesan sampingan yang jarang berlaku. Menteri berkata syarikat berkenaan perlu bertanggungjawab dalam memberikan penjelasan teliti dan telus bukan sahaja kepada rakyat Malaysia tetapi seluruh dunia. Laporan Bank Dunia mengenai sistem pendidikan negara berjaya ditangani secara progresif dan proaktif. Menteri Pendidikan menjelaskan kementerian giat menjalankan inisiatif bagi memenuhi hala tuju dan agenda reformasi pendidikan negara. Ia termasuk menubuhkan jawatankuasa khas bagi meneliti isu berkaitan dan melaksana agenda reformasi dengan segera. Laporan interim nahas 2 helikopter TLDM yang mengorbankan 10 pegawai dan anggotanya 23 April lalu dijangka siap minggu depan. Menteri Pertahanan berkata jawatankuasa penyiasat yang ditubuhkan sedang menyiapkan laporan interim itu. Siasatannya akan mengambil masa dalam tempoh 30 hari. Pilihan raya kecil Kuala Kubu Baharu, kehadiran dan komitmen jentera Parti Kerajaan Perpaduan dalam berkempen bagi memenangkan calon bukti jelas keutuhan kerajaan. Menurut Setiausaha Agong Barisan Nasional BN, ia sekaligus menepis tuhmahan pihak tertentu wujud perpecahan dalam gabungan tersebut dalam PRK kali ini. Beliau juga yakin masyarakat India di Kuala Kubu Baharu tidak mudah percaya dengan daiah pihak tertentu untuk menyeru pengundi India memboikot PRK.
Calon dipertaruhkan Kerajaan Perpaduan dalam PRK Kuala Kubu Baharu menjadi pilihan golongan belia. Bukan sahaja kerana Pang Sok Tau masih muda, malah pendekatan diambil sepanjang kempen juga lebih mudah mendekati golongan berkenaan. Menurut penolong setiausaha publicity DAP, Sok Tau menjadi wakil rakyat paling tepat untuk meneruskan legasi ADUN sebelum ini. Letusan semula Gunung Berapi Ruang di Sulawesi Utara hujung bulan lalu tidak menjejaskan kualiti udara di Malaysia. Ketua Pengarah Alam Sekitar berkata, Indeks Pencemaran Udara IPU yang direkodkan di 35 kawasan mencatatkan status kualiti udara tahap baik, manakala 29 kawasan mencatatkan status kualiti udara tahap sederhana. Jelasnya, satu stesen sahaja yang mencatatkan kualiti udara tahap tidak sihat, iaitu di Stesen Rompin, Pahang, disebabkan kebakaran setempat. Cuaca panas susulan fenomena El Niño yang melanda negara kini dijangka berterusan sehingga Julai depan. Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam berkata beberapa kawasan terutama di Kelantan, Perlis dan Kedah akan mengalami cuaca lebih panas berbanding Selangor dan Kuala Lumpur. Susulan itu, pemantauan terus dilakukan selain berjaga-jaga terhadap jerebu dalam negara dan rentas sempadan. Di Terengganu, 3 kes strok haba dan 2 kes kelesuan haba dilaporkan berlaku sehingga Isnin lalu. Kes melibatkan 2 orang anggota tentera, seorang pekerja projek laluan rel Pantai Timur ECRL, kanak-kanak dan warga emas. Daripada jumlah itu, 4 kes telah sembuh manakala 1 kes lagi masih dirawat di hospital. Selain tiada kes kematian direkodkan setakat ini, rakyat Terengganu dinasihatkan minum air secukupnya selain elak lakukan aktiviti luar. JAKIM mewujudkan talian khas 24 jam menerima aduan berkaitan isu penghinaan terhadap agama Islam. Ini termasuk yang dicetuskan menerusi laman media sosial. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama menyeru semua pihak sentiasa bertanggungjawab dalam setiap tindakan bagi memelihara perpaduan dan keharmonian dalam negara. Blogger pro-pembangkang Wan Muhammad Azri Wan Deris didakwa di Mahkamah Session Kuala Lumpur atas tuduhan menghasut yang mendatangkan kebencian kepada Yang di-Pertuan Agong. Dia yang turut dikenali sebagai Papa Gomo bagaimanapun mengaku tidak bersalah. Mengikut pertuduhan, dia didakwa membuat hantaran berunsur hasutan berkaitan isu pemilik pasaraya KK Mart yang menghadap Sultan Ibrahim. Tertuduh dibenar ikat jamin RM15,000. Kes disebut semula 23 Mei ini. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur mengekalkan sabitan dan hukuman penjara 12 tahun terhadap pengasas rumah bonda Siti Bainun Abdul Razali kerana mengabai serta menganiaya remaja perempuan sindrom Down dikenali Bella. Hakim membuat keputusan itu selepas menolak rayuan Siti Bainun untuk mengetepikan sabitan dan hukuman yang diputuskan Mahkamah Session Kuala Lumpur Mei tahun lepas. Siti Bainun kemudian dihantar ke penjara Kajang untuk menjalani hukuman penjara. Seorang pematu kedai telefon mengaku tidak bersalah di Mahkamah Majistret Batu Pahat atas tuduhan memandu melulu sehingga mengakibatkan kematian lelaki kurang upaya Februari lalu. Pendakwaan dibuat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. 20 Jun ditetapkan sebutan semula kes. Kanak-kanak lelaki 5 tahun maut selepas terjatuh ke dalam sungai di Kulai, Johor pada Rabu lepas. Mayat mangsa yang juga OKU autisme ditemukan kira-kira 130 meter dari lokasi kejadian. Menurut Komander Operasi Bomba, kejadian berlaku di Kampung Sepakat Baharu. Mangsa ditemukan kira-kira pukul 11.15 malam dalam keadaan tidak bernyawa. 8 termasuk 3 wanita disyaki terlibat 45 kes ragut, samun serta curi motosikal sekitar Lembah Kelang dan Melaka dicekup. Siasatan mengesyaki mereka sering menjalankan kegiatan di pusat beli belah pada hujung minggu. Menurut polis Kuala Lumpur, kumpulan suspek berusia sekitar 30-an itu ditahan dalam siri operasi di Ibu Negara dan Negeri Sembilan. 10 motosikal dan aksesori kenderaan dirampas. 6 lelaki termasuk seorang warga tempatan diberkas kerana memiliki dadah dipercayai syabu seberat 2 kilogram. Serbuan dijalankan sepasukan polis dari bahagian siasatan jenayah narkotik PD Tawau. Kesemua suspek ditahan reman selama 7 hari sehingga 9 Mei. Kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952.
Sebuah restoran nasi kandar di Melaka dikenakan tindakan kerana menyimpan minyak masak paket bersubsidi serta memindahkannya ke dalam botol 5 kilogram. Menurut KPDN Negeri, pihaknya menemui 717 kilogram minyak masak bersubsidi dan 337 kilogram tepung gandum di premis berkenaan. Modus operandi tersebut pertama kali dilaporkan membabitkan pemilik kedai makan di negeri itu. Kes disiasat di bawah Akta Kawalan Bekalan 1961. Syarikat gergasi teknologi Microsoft bersetuju menambah pelaburan $2.2 bilion dalam tempoh 4 tahun akan datang. Perdana Menteri menyifatkan ia pelaburan terbesar syarikat itu pada satu-satu masa selepas bertapak selama 32 tahun di Malaysia. Pelaburan itu akan menjadi pendukung utama kepada fokus kerajaan dalam membangunkan kapasiti kecerdasan buatan AI dalam negara yang meliputi pembangunan sistem dan infrastruktur awan serta AI selain mewujudkan peluang kemahiran AI untuk tambahan 300,000 orang. Kementerian Pengangkutan mengalu-alukan kedatangan lebih ramai pelabur industri aero angkasa dalam negara, khususnya di Subang. Menerusi pelan penjenamaan semula lapangan terbang Subang, Malaysia menyasarkan untuk menguasai perniagaan penyelenggaraan pesawat bagi perniagaan dan jet peribadi di rantau ini. Anthony Lok turut memaklumkan perkhidmatan jet di lapangan terbang Sultan Abdul Aziz Shah Subang akan mula beroperasi pada sukuk ketiga tahun ini. Lapangan terbang itu kini dalam proses ubah suai dan pelarasan oleh Malaysia Airports Holdings Berhad. Gaji kakitangan awam dalam kumpulan sokongan dijangka naik antara 20 hingga 40%. Menurut Perdana Menteri, kenaikan lebih besar dinikmati mereka berbanding pegawai awam grade tinggi. Ujarnya, perincian yang digariskan sistem saraan perkhidmatan awam baharu bersifat lebih adil. Saingan Piala Thomas 2024, Malaysia berjaya mara ke separuh akhir selepas membenam Jepun 3-1 pada aksi yang berlangsung di Gimnasium Pusat Sukan Hightech Chengdu, China. Dalam saingan suku akhir, skuad negara memperoleh mata pertama menerusi pemain perseorangan profesional Li Zijia apabila mudah menewaskan Kenta Nishimoto dalam straight set 21-13, 21-3. Bagaimanapun, kem negara tersentak seketika apabila bergu utama Aaron Chia Soh Wuik dijenakkan Takuro Hoki Yugo Kobayashi 18-21, 21-14, 21-19. Aksi cemerlang Leong Jun Hao membolehkan Malaysia berada di hadapan 2-1 selepas dia berjaya menundukkan pemain di ranking ke-22 dunia Koki Watanabe 21-13, 21-19. Malaysia mengesahkan kemarahan apabila gandingan Goh Si Fei Nur Izzuddin Rumsani melakarkan kemenangan berharga buat negara. Tewas pada set pertama, Si Fei Nur Izzuddin berjaya bangkit dua set berikutnya untuk menundukkan Akira Koga Taichi Saito 18-21, 21-15, 21-12. Menanti skuad negara di separuh akhir adalah tuan rumah China yang menyingkirkan juara bertahan India 3-1. Colombia bertindak memutuskan hubungan diplomatik dengan negara haram Israel mengikuti langkah sama dilakukan Belize dan Afrika Selatan. Presidennya memaklumkan perkara itu ketika perhimpunan di Bogota. Dia juga mengecam serangan ke atas Gaza selain menyela tindakan pembunuhan beramai-ramai dilakukan Benjamin Netanyahu. Sementara itu, Turki akan mintai Afrika Selatan dalam usul kes pembunuhan beramai-ramai oleh Israel di ICJ. Menteri Luar Turki memaklumkan pengisytiharan pelibatan Turki akan dikemukakan kepada ICJ bagi tujuan melaksanakan keputusan politik tersebut. Negara itu sedang menyediakan dokumen bagi kes di ICJ. Sekian Kanta 744 dari Sungai ke Segara Palestin. Pasir Merdeka, saya Nurul Zahira Razi. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.